Dan Syed Sadi. Mereka dah sebut tadi. Saya tak tahu akak penyokong tak menyokong. Kenapa dia begitu hebat di Muar? No comment. No comment. No comment. No comment. No RM50 saja. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman rakan-rakan, terima kasih terus bersama dengan Cik Dengan ada. Dan kita bersama dengan anak-anak kita, tu adik-adik tu, dia nak rasa roti jala mak lima biadab lah tu. Cucuk udang je dimasak oleh Chef Fakrul. Apa pula yang dimasak oleh Chef Imran? Dengar dengan jelas dan jelas. Yes, yes. Roti jala mak lima biadab lalu dititi. Apa masalah dia? Chef Fakrul? Makan ubat dulu lah, pergi makan ubat dulu. Chef Fakrul okey? Gila sedap ke apa roti jala tu, Bik. Dan ni adalah customer daripada Muar, adalah Myvi H. Sebenarnya dalam kategori Myvi ada antara Myvi yang paling susah. Sini bang. Kita bersama dengan pasangan yang bahagia, dan pasangan ni bukan daripada KL, bukan daripada Rawang, bukan daripada Selangor. Kau tengok ke juga dia, Bik. Aku tengok muka abang aku dah tahu dah. 4-3-4. Cetek tu. Abang Rosli. Muah. Syed Sadi. Oh, Syed Sadi. Oh, ini politik kan. Salah. Assalamualaikum. Salam. Nama. Nama saya Fazilah binti Fazilah. Jaman. Oh, cantik nama Fazilah kan. So, panggil Fazi ke apa ni? Panggil saya Ila je. Ila. Ila. Dan suami kesayangan. Saya nama Muhammad Izwan. Muhammad Izwan. Kau tengok Muhammad Izwan. Muhammad Izwan sentiasa sedih tau. Sebab Mama Izwan berada di Johor, yeah, Johor Bahru. Betul. Akak berada di Muar. Betul. Daripada Johor nak pergi ke Muar berapa lama tu? Lebih kurang 2 jam lah. 2 jam? Yeah. Wahai agensi kerajaan ataupun SUK. SUK. Baik, daripada PJJ, perkahwinan jarak jauh, sama ada jauh ataupun jarak dekat, melebihi 2 jam. Jadi dah 6 tahun ke? Betul, 6 tahun. Dah 6 tahun menderita dakapan mesra daripada abangnya. Jadi dia kusyurkan kepada kerajaan sekarang, yang mana PJJ ni jangan bagi lebih 3 tahun. Nasib baik abang ni tak curang. Alamak, kesasa lagi. Jangan. Kau jangan nak mendondol bang. Lepas tu kau salahkan kerajaan. Jadi kita syurkan kerajaan agar 3 tahun je kau satukanlah mereka. Kau dakapkan mereka mesra-mesra, dekat-dekatkan. Dakap dan dekatkan mereka. Itu cadangan saya. Akak setuju tak? Setuju. Ya, setuju. Permohonan dia setuju. Semua menyongkong. Yeay. So, daripada Muar, datang ke sini berapa jam kat? Lebih dekat 3 jam lebih lah. So, terima kasih orang Muar kita dan Syed Sadi. Mereka dah sebut tadi. Saya tak tahu akak penyokong tak menyokong. Kenapa dia begitu hebat di Muar? No comment. RM50 saja. Satu lagi kak, kopi 434 kak. Kenapa begitu famous sehingga ada di KL sekarang ni? Sedap. Kena cuba. Memang famous. Akak pun peminat kopi juga lah. Saya tak minum kopi, tapi suami saya minum kopi. Muka peminat kopi. Betul. 434 daripada Muar. Itu dah begitu hebat, kena cuba kan? Dan di belakang saya, Myvi. Terlalu jauh daripada Johor datang jumpa Cik Deng Kanada. So, Myvi H. Kenapa Myvi H? Myvi King. King? King. Sebab King. Tak boleh nak cakap. Dia adalah King. King of powerful. King of wonderful. King of beautiful. Kita tengok dulu, Bet. Daripada langit turun ke bumi, berapa yang ada untuk akad ilah-ilah daripada langit turun ke bumi? Cik. Yang ni saya bagi kat abang dulu. Minggu yang pertama. Abang nak isi minyak, pakai duit saya bang. Kau jangan ambil duit ilah. Minggu yang kedua. Ketiga, keempat ada kat sini. Abang kena gelik dulu bang. Sikit bang. Ting-ting daripada langit turun ke bumi. Cik. Wow, minggu yang ketiga kak. Pakai duit saya kak. Jangan pakai duit abang. Minggu yang keempat. Dan lebihan ni kak, akak kena cuba 434. Saya pula belanja. Kopi 434. Aku belanja lagi dah. 434. Jangan main-main.
Dan okey kak, yang urusan dengan saya. Saya sangat senang. Sangat senanglah. So sebab setiap pertanyaan saya semua dijawab. Dijawab dengan baik. Dengan baik, dengan cepat. Saya lambat. Saya lambat sikit pasal banyak 400 WhatsApp tadi. Betul biasa. Tapi okeylah, alhamdulillah, sangat senang. Semalam nak ambil kereta. Macam mana perasaan? Saya sangat berdebar-debar, teruja, tak sabar. Jom kita tengok semalam. Bertitok dengan abang. Pesanan terakhir daripada orang Muar. Satu di Muar, satu di Johor Bahru. Teman-teman, rakan-rakan, satu kalah mereka. Kak, pesan dulu kepada mereka yang nak cari kereta, nak beli kereta, pesanlah sikit. Kalau nak cari kereta, nak beli kereta, cari Cik Din. Cik Din kan ada? Cik Din kan ada. Terima kasih, Kak. Dan soalan cepu mas, Kak. PJJ. Agak jauh, 2 jam, 3 jam sama dengan abang. So, sekiranya abang merajuk seketika, dekupan dada abang, akak macam mana? Dudak-dudak lah. Mestilah saya dudak-dudak. Mestilah saya dudak-dudak. Dekupan dada. Jom WhatsApp segera kepada saya 012340 0034 kelima. Ya, yeah, selamat.